paling agung, yaitu salat yang asalnya 50 rakaat, tetapi dengan izin Allah Taala, kanan Singapura Lee Kuan Yew datang ke Malaysia kita, bertemu dengan pemimpin kita. Antara yang beliau bertemu adalah Mursyidul Am Tok Buni Aziz. Lee Kuan Yew tak berani nak berdepan dengan kita. Najib beritahu dia tak berlawan di penanti kerana elokkan duit rakyat daripada membazir.